Lah tu hukum. Bila kita tahu senang, kita tak langgar hukum. Bila kita tahu, kita kabar ke orang. Orang tak mau dengar, sudah. Nah, ha, tolong tazkirah. Tak ada surat hak terima kerana surat hak dalam negeri tu wak daripada besi belaka, stay. Dakang kita kayu. Maka turun martabak kepada ribak. Madrasah, pondok, sekolah agama. Tak ada orang boleh terima dah. Semua kemahmi belaka dah. Maka barulah dimaafkan jual. Nah, kayu dia, alat-alat lama, dan duit tu masuk ke tabung masjid baru untuk kegunaan hak baru. Faham lagi? Supaya wakaf harta orang dulu tu tidak putus. Nah, kerana Nabi kata sadaqatin jariyatin. Nah, sumbangan-sumbangan yang jariah, yang berjalan. Tiba-tiba kita pergi kerak, maka putus tak jalan hak pahala orang mati-mati dah. Haram. Dosa kata harta orang kaya orang kita pergi tohok. Faham? Ada pokok atas kubur orang kita pergi cabut, haram dah. Kerana pokok tu bertasbih kepada Allah. Tak? Dan tumpang rahmat pada mayat. Ulama kata haram dah pergi retuh atas tu. Neh, tu pokok tak ada kena-kena. Oh ni harta si mati wi masih hidup. Nanti jadi baik. Neh, biar reti hukum. Bila reti hukum comel selalu ah. Nak. Ha. Ni dok oleh rambut sejik bekiak baru dak. Berabu aku nak tikak. Aku nak laku. Aku nak kayu turuh pitu. Nah. Ha. Tok bilai rek. Nampak pintu balik dua ping. Nampak beki buat pintu rumah dia. Nah. Ha. Tok imam wak balik mimbar. Wak balik mimbar malam-malam. Wak baca kitab malam-malam rumah. Allahu Rabbi, bukan sini lah. Nah. Ha. Nampak? Eh, JK wak ni wak balik dinding ni wak papan latan ni kayu panjang tu wak balik peleh. Nah, haram berdosa besar kena laknat belaka. Nak. Ha. Dia tak ada mana tahu. Ha, tahu tak tahu lepuk dulu atas muka. Bang ni muka nakir dalam kubur. Macam mana orang boleh tahu muda tahu? Dorang lain ngaji, tahu muda ngaji siapa suruh? Yang kata mana aku tahu ni diterima, puak-puak hok duduk dalam hutang Amazon. Ha, tu dimaaf. Nampak tak? Haa, asli cawak kereta. Kalau dia masuk Islam ke, orang dah ajar hukum akang. Dia pun kata, tahu. Haa, maaf. Haa, kalah supi. Kita ni orang dah ngajar keliling kampung. Tak tahu juga, tiada maaf bagimu. Neh, haa, jangan buat lebih kurang. Nak rombok-rombok kursi. Neh, haa. Ada hak kerah doa lalu. Siapa tak boleh rombok terus. Buruk lagu mana pun tak boleh, kena duduk kok. Nak? Haa, dah-dah baca surat khabar esok. 27 orang jemaah terbunuh. Bumbung utuh. Faham tak? Haa, jangan siapa kerah doa lalu. Dan jangan siapa ambil mudah doa lalu. Dia ikut hukum. Faham? Haa. Ingat tertik dia tu. Dah kalau saja-saja tengok lama dah buat hak baru lah pula, tak boleh. Dia mesti sama ada nak utuh atau dak muat. Faham tak? Neh, dak muat kapasiti ramah dah, kena besar tak apa. Atau berbahaya kepada jemaah. Faham? Ha. Ni dak rombak apa? Tujuan buat hal baru bahan fitih projek. Ha, ni banyak berlaku dalam dunia sekarang. Faham? Dua tempat air bocor sejik. Nitik air, sutis sejik tangan berozal. Naik hak baru. Faham tak? 24 juta harga baru. Nak? Hak ni bang projek. Buat seming, hak ni bagi yang boleh bing, bagi kontraktor. Hak tu bahan kapek. Hak ni wiring. Hak tu bagi yang kubah. Kubah 4 orang. 4, sutis orang kubah. Nak? Kubah hak patutnya 15,000, 130,000 sutis. Ha ni akhir zaman. Dulu bahan projek sekolah. Godok reka sekolah. Kampung yang ada 6 orang je. Buat sekolah kot 3 bangunan. Ha, supaya kaya kroni-kroni kontraktor. Lening habisnya bahan sejik pula dah. Sejik yang lama-lama sikit. Rambut.
tak ada kena-kena, tak rosak, tak apa. Hukumnya haram berdosa besar. Faham? Tak boleh. Nah, nak kaya kot lain, bukan dengan jalan wak sejik. Nah, iya lah. Dah kalau nitik air dua tepat bocor, saling atak lah. Yang orang buat sejik tu apa? Nah, ada orang naku pecah, waktu orang buat rumah, buat rumah lain. Dah naku pecah, tukar naku. Padahal muncul kita kata bodoh, agama kata haram dosa besar, kena laknak lah kita kata. Faham? Apa benda dua tepat air bocor suti sejik, sejik ratus tahun, betul tak? Ada tepat awak tak ada orang ramai, boleh buat majlis biwak, cek sudah lah. Nah, 13 orang duduk, nak nampak akal siapa bapak sejik ni awak berapa puluh juta. Nah, orang tiga orang, Tok Iman, Tok Bila, eh? Mu je kekek tak mau. Oh, wak lain mu. Napa warok napa? Ha, tu masalah. Meh patu kau nak kekek pula wak taman bunga pula. Taman kira taman boleh berhabis tiap taman 2 juta lebih. Patu wak kursi pula bagi taman ni. Pasal apa ni kau tiap-tiap seorang janji nak pergi kedai tak? Rekreasi benda awak kursi pula. Kursi seming keliling sejik jejuk. Sutih kursi nak atur tulis 2000. Ha, ini banyak berlaku. Rombok sejik dapat dosa semata-mata. Nah, dan dia telah kerak jariah orang yang telah mati. Macam mana nak metok maaf? Ni masalah berlaku. Baik nak ambil jalan pula, boleh tak rombok sejik? Jawabnya boleh. Nah, nawak jalan raya. Tetapi setelah tidak ada lagi bangunan lain yang kita boleh ambil melainkan sejik. Dan ni tidak berlaku pun. Sebagaimana tertik para ulama sebut dalam kitab-kitab syarak tak fekoh. Maknanya kalau nak ambil nawak jalan atau nawak taman mainan kanak-kanak ke nak buat kedai ke apa, surau masjid kediang sekali. Mana kena ambil padang permainan kanak-kanak dulu buat jalan. Kena ambil bangunan sekolah dulu. Kena ambil bangunan jabak dulu rombok. Jabak tu walaupun jabak mesti besar, kena rombok jabak dia dulu. Nampak? Ataupun lalu maknanya kena, maknanya istana kena rombok istana dulu. Ataupun maknanya padang bola ke. Nah, wajib kena rombok hak lain dulu. Masjid kediang sekali. Kita